Tudo, terus? Do melolo aku aja. So. Ada tunjuk, ada tunjuk. So. So. A. Do. Ha. Do. Lo. A. So. Do. Sha. A. Do. Sha. Ho. Za. Do. Iya. Ba. So. Ha. Sa. So. Da. Za. Da. Sha. Do. Sa. Sa. Ha. Za. Ro. So. Da. Do. Ta. Za. Fa. Ho. Za. Do. Ja. Za. Sa. A. Sha. So. Ro. So. Ro. Do. A. Ba. Ta. Sa. Ja. Ha. Ho. Da. Za. Ho. Za. Sa. Sha. So. Du. Alhamdulillah. To. Sodaqallahul Azim. Sodaqallahul Azim. Amin.